Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Siti Nurdiyati Zaidi dalam Dunia 11 Pagi. Berita radio bervisual bersiaran serentak di platform media sosial, saluran TV dan radio. Singapura mengesahkan 3 kes tempatan jangkitan virus Zika. Kesemua kes melibatkan mereka yang tinggal atau bekerja di Cavan, kawasan terletak di Bandar Hogang. Ketiga-tiga individu tersebut dilaporkan semakin pulih dan stabil. Sama seperti virus denggi, jangkitan virus Zika disebarkan terutama oleh nyamuk Aedes. Menjelang hari pengundian pilihan raya umum Thailand esok, parti politik terus giat berkempen pada saat akhir bagi menawan hati pengundi dengan mengadakan perhimpunan besar-besaran. Perdana Menteri Prayut Chan-o-cha, calon Perdana Menteri Parti United Thai Nation, bertemu ribuan penyokong pada perhimpunan di Bangkok. Begitu juga dengan Parti Pheu Thai dan Parti Move Forward. Calon Perdana Menterinya Pai Tong Tan Shinawat dan Pita Limya Rongrat turut berkempen di wilayah Non Taburi dan Dindang. Konflik di Sudan, kira-kira 200,000 orang telah melarikan diri dari Sudan akibat pertempuran yang meletus sejak pertengahan bulan lalu. Malah lebih ramai penduduk melintasi sempadan setiap hari untuk mencari perlindungan. Menurut jurucakap agensi pelarian PBB, Olga Sarado, 700,000 orang lagi kehilangan tempat tinggal. UNICEF pula memberi amaran sebuah kilang di Khartoum yang menghasilkan makanan terapeutik untuk mengatasi kekurangan zat makanan telah terbakar, sekaligus membantutkan usaha menyelamatkan nyawa lebih 14,000 kanak-kanak. Sementara itu, Setiausaha Agung PBB Antonio Guterres mengalu-alukan perjanjian antara dua pihak bertelagah yang membenarkan aliran bantuan kemanusiaan. Pada masa sama, menekankan keperluan untuk gencatan senjata segera dan meluaskan perbincangan bagi menamatkan permusuhan secara kekal. Guterres berharap operasi bantuan dapat ditingkatkan dengan pantas dan selamat untuk memenuhi keperluan berjuta-juta orang di Sudan. Bekas Perdana Menteri Pakistan Imran Khan meninggalkan mahkamah selepas dibenar ikat jamin oleh Mahkamah Tinggi Islamabad. Ia susulan penahanannya atas tuduhan kes rasuah yang diisytiharkan menyalahi undang-undang oleh Mahkamah Agung. Parti diwakili Imran, Tehrik-i-Insaf, mengesahkan dia meninggalkan premis mahkamah dan menuju ke Bandar Lahore, kira-kira 380 km dari Islamabad. Imran sebelum ini ditahan Agensi Rasuah Tertinggi Pakistan. Sukan SEA 2023 di Kemboja, kedudukan kontingen negara kekal di tempat ketujuh. Semalam, empat lagi pingat emas berjaya diperoleh. Dua daripadanya disumbang skuad taekwondo menerusi Nur Humaira Abdul Karim dan gandingan Nurul Hidayah Abdul Karim dan Jason Low. Dua lagi diraih atlet wushu Tan Chiang Min dan pelumba berbasikal Nur Amirul Fakhruddin Mazuki. Kem negara turut menambah 5 perak dan 9 gangsa. Sekaligus menyaksikan kontingen negara secara keseluruhan mengumpul 28 emas, 36 perak dan 59 gangsa. Bola sepak Ligue 1 Perancis, Lens terus mengekori rapat peneraju Paris Saint-Germain PSG selepas menewaskan Reims 2-1 di laman sendiri. Kemenangan itu meletakkan Lens kini hanya 3 mata di belakang PSG. Selepas 35 perlawanan, Lens mengumpul 75 mata diikuti Marseille di tempat ketiga dengan 70 mata. Sementara itu, jurulatih PSG Christophe Galtier mengesahkan Lionel Messi akan turun beraksi menentang Ajaccio esok, sekaligus menandakan kepulangan kembali bintang Argentina itu daripada penggantungan. Messi sebelum ini digantung 6 hari oleh klub selepas lawatan tanpa kebenaran ke Arab Saudi. Galtier mengakui tidak mahu terlibat dalam proses penggantungan itu yang menyaksikan Messi disingkir daripada perlawanan menentang Tua minggu lalu. Beralih ke tenis terbuka Itali, Novak Djokovic membuka gelanggang kejohanan dengan menewaskan pemain bukan pilihan Thomas Martin Echeverry 7-6-6-2. Dalam perlawanan lain, pilihan keempat Casper Ruud menewaskan Arthur Rinderknecht dari Perancis. Arthur Fil pula tewas kepada pemain Denmark Holger Rune, manakala pemain tempatan Fabio Fognini menceriakan penonton apabila menundukkan Momir Kecmanovic dari Serbia.
Sekian berita yang disunting oleh Nik Hafizul Baharudin dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.